لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pagi kita baca ayat 109. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Wa aqsamu billahi jahda aimanihim La in ja'atuhum ayah La yu'minun nabiha Kul innama al-ayatu inda Allah Wa ma yus'irukum annaha Iza ja'atuhum لا يؤمنون ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون صدق الله العظيم wa billahi jahda dan mereka pula bersumpah dengan nama Allah dengan menegaskan sumpah mereka dengan bersungguh-sungguh la ja'atuhum ayah bahawa sesungguhnya jika datang kepada mereka suatu mukjizat Bagaimana yang mereka minta itu la yu'minun nabiha tentulah mereka akan beriman kepadanya qul innamal ayatu indallah katakanlah wahai Muhammad bahawa soal mendatangkan mukjizat mukjizat itu hanyalah Allah dua yang menentukannya wa ma yus'irukum annaha idza ja'at la yu'minun dan kamu tidak menyedari wahai orang-orang Islam bahawa apabila mukjizat-mukjizat mu yang mereka minta itu datang kepada mereka mereka juga tidak juga akan beriman ayat sebelum ini menyatakan hubungan yang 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 yang, yang baik dengan orang kafir ini ialah jangan jangan mak, mak, jangan maki mereka jangan mencela mereka jangan merendah-rendahkan mereka dengan itu mereka tidak akan merendah-rendahkan kita ini kita sebutnya dalam fiqh menyebutnya saddu zara'i Saddu zara'i' tutup pintu-pintu tutup pintu-pintu yang boleh membawa bahaya kepada kita. Kita jangan maki mereka, mereka tidak akan maki kita. Kita tidak memperhinakan Tuhan mereka, mereka tidak akan menghinakan Tuhan kita. Jadi maknanya jika kita memperhinakan mereka maka kita akan turut dihina, mereka akan balas. Jadi kalau begitu kita pelihara mereka dan mereka memelihara kita. Inilah cara yang diajar oleh Islam untuk bermuamalah dengan orang kafir. Bukan takutkan kepada mereka tetapi mencari jalan yang terbaik dan lebih baik. Yaitu, yaitu jangan memperkecil, jangan menghinakan mereka. La tasubbu, la tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Namun begitu apakah kebaikan itu ada pada mereka Kita tidak mencela, kita tidak marah, kita tak saci mereka Apakah kebenaran wujud pada mereka Tidak, tidak menunjukkan bahawa kebenaran wujud Kita lalu depan tokong mereka, kita duduk diam je Umpamanya, tidak bermakna kita kata baik Tidak Tetapi kita mempunyai suatu kaedah Inilah cara untuk bermuamalah dengan mereka Ayat ni pula sekali lagi ayat 109 ini mengajar kita untuk mengenali mereka. Untuk mengenali mereka, katanya dan mereka pula akan bersumpah dengan nama Allah dengan menegaskan sumpah mereka sungguh-sungguh -sungguh bahawa sesungguhnya jika datang pada mereka mukjizat maka mereka akan beriman. Iman pada mereka adalah sesuatu sesuatu yang diberi yang, yang ada ruang dalam dalam pemikiran mereka. Tetapi mereka tidak dapat beriman kerana kepentingan mereka akan hancur akan hilang. Mengapa mereka tidak boleh beriman jadi orang Islam? Kerana tak boleh minum Tak boleh makan Benar-benar yang patutnya dia makan Dia kena puasa Ini sesuatu yang mereka, mereka merasa berat Nantilah dulu Nantilah dulu Nanti sampai satu ketika Satu ketika Yang mereka merasakan boleh terima Kenyataan itu boleh terima Mereka bersumpah dengan sungguh-sungguhnya Jika datang kepada mereka satu tanda kebenaran Islam yang lain ini pun sudah ada tanda-tanda kebenaran Islam tapi belum cukup. Mereka bersumpah jika datang kebenaran Islam yang lain mereka akan beriman. Jangan percaya kepada mereka. Ini bukan tidak boleh dipercayai. Sekalipun mereka meminta suatu kebenaran, bukti kebenaran Islam yang lain. Sebenarnya yang ada sudah cukup jika ingin mereka beriman tapi mereka tidak mau beriman. Biarkan saja mereka Kenalilah bahawa inilah tabiat mereka Sumpah mereka palsu Sumpah mereka tidak pernah boleh diterima Sebagai suatu kenyataan yang boleh dipercayai Wa aqsamu billahi jahda aimanihim Dan mereka pula bersumpah dengan nama Allah Sepatutnya bersumpah dengan nama Allah ni datang daripada hati nurani Bersih Jika tidak perlu apa, -apa bersumpah Cakap saja tak mau Islam Saya mau kafir Saya mau agama saya Saya mau Cukup Tetapi tidak mereka kadang-kadang malu melihat orang Islam Mereka kadang-kadang melihat agama Islam Inilah agama yang betulnya Agama yang apa, -apa pun dilihat dari sudut pertingan mana sekalipun Kepentingan diri tidak ada sama sekali pada orang Islam sepatutnya apa yang ada dalam Islam ini yang mementingkan Mementingkan kebesaran Allah Keasaan Allah Jauhkan syirik Tolong-nolong Berbaik-baik atau satu sama lain Memang ini satu agama yang betul Mereka bersumpah untuk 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 menerima Islam ini Bersumpah La'in jahda aimanihim Dengan sesungguh-sungguhnya Bersumpah dengan nama Allah Orang kafir juga boleh bersumpah dengan nama Allah boleh bersumpah dengan nama Allah sebab nama Allah ini sebelum daripada Quran turun pun Allah tetap Allah juga Allah Allah artinya disebut oleh mereka pun Allah dan umat Islam sebut pun Allah juga tetapi oleh kerana kita bimbang apabila biarkan mereka menyebut Allah mereka perhinakan Allah apabila terlepas kepada tangan mereka Quran mereka buang Quran mereka buang dalam bakul sampah, mereka pijak-pijak, mereka koyak, mereka buat bukusan, mereka letak di mana-mana saja. Jadi kalau begitu Quran tak boleh terlepaskan tangan mereka, ini juga sadduz zara'i. Ah. Sadduz zara'i ah. memang takut mereka tak dapat pegang. Allah mereka tak boleh sebut tak sebut keputusan yang kita buat. Pak kita kita tak boleh buat nama-nama kebesaran agama, nama-nama agama, perkataan-perkataan yang menunjukkan kebesaran Islam, mereka tak boleh guna, tak boleh sebut. Tak boleh sebut pasal apa takut mereka salah guna. Inilah juga salah mereka tak boleh berغي salah tak boleh beri salam kepada orang Islam kita bimbangnya mereka salah guna salam dia ada tempatnya anak anak sebut salam ni tak tempat kalau mereka tak tahu mereka kebuat di mana-mana saja salam beri saja di mana-mana terhina perkataan salam jadi oleh selain daripada itu pula salam ini doa doa kita tak boleh nak doa kepada mereka apa nak selamat kepada mereka kalau mereka mempersekutukan Allah mereka syirik mereka tidak menghormati orang Islam tiada selamat bagi mereka jadi mereka pun tidak tuntut daripada kita beri salam kepada mereka Tak tuntut Cukuplah kita berkata kepada mereka pagi Cukuplah dia ya. Tak baik Assalamualaikum Jadi mengapa Mengapa kita Mereka tidak boleh sebut nama Allah Apakah ini sesuatu yang kita cipta semata-mata Sedangkan sebelum Islam Sebelum Islam Waktu permulaan Islam mereka sebut nama Allah Walain sa'altahum man khalaqas samawati wal ardu Layakulun Allah Kalaulah kamu tanya mereka siapa yang menciptakan langit dan bumi, mereka kata Allah. Artinya orang musyrikin Quraisy pun mereka sebut Allah juga. Mengapa orang kafir sekarang tak boleh sebut Allah? Tak boleh sebut sebabnya kita bimbang mereka guna pada tempat yang salah perkataan ini. Ini perkataan yang bila disebut suci, perkataan ini dekat di hati orang Islam. Jadi boleh menimbulkan, boleh menimbulkan uh, uh huru-hara, boleh menimbulkan kekecohan dan salah satu daripada jalan yang masih ada pada kita untuk jaga kebesaran Islam ini untuk jaga mana-mana perkataan yang eh, yang ada hubungannya dengan Islam mereka tak perlu guna tak payah guna ha, satu kebaikan wa tetapi dahulu mereka boleh bersumpah dengan nama Allah sebab Allah ini bila sebut Allah mereka akan hormat mereka hormat juga ahli kitab hormat musyrikin Quraisy pun hormat tetapi kafir sekarang ini, kafir sekarang ini mereka kata, hormat bila sebut Allah. Mereka tak tahu apa itu Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak hormati. Dahulu kafir Quraisy bila ditanya man khalaqas samawati wal ard, mereka kata Allah. Siapa yang menciptakan langit dan bumi? Mereka kata tak ada yang lain Allah yang menciptakan. Allah. Apakah semua orang kafir begitu? Bukan semua orang kafir Bukan semua Mereka tidak tahu Mereka tahunya yang menciptakan langit dan bumi ini Alam ini tabiat, tabi'i, nature Mereka katakan Allah mereka tak tahu kali ini jadi oleh yang demikian, oleh yang demikian, sepatutnya mereka ini mempunyai kedudukan yang tertentu. Ia tidak boleh disamakan dengan kafir pada satu ketika dahulu di mana kafir menghormati perkataan Allah jika mereka nak bersumpah, mereka bersumpah dengan nama Allah. Mereka hormati. Wa aqsamu billahi jahda aimanihim Mereka bersumpah dengan nama Allah Dengan sesungguh sungguhnya Dengan menegaskan sumpah mereka La inja'atuhum ayatul la yu'minun nabiha Kadaulah datang kepada mereka Tanda-tanda kebesaran Allah Nasihat mereka beriman dengannya Tanda langit bumi, bukit bukau, sungai Pokok-pokok, -pok -pokok, batu, kayu dan sebagainya Ini bukan tidak cukup untuk tanda Sebagai Tuhan sebagai adanya Allah Subhanahu wa taala mereka mahu kalau bolehnya Kalau bolehnya kepingan langit itu dibawa turun Barang-barang yang ada di langit itu dibawa turun Satu demi satu, satu demi satu Mereka itu turun bercakap, berdakwah kepada mereka Baru mereka boleh beriman Baru mereka mahu beriman Tapi belum tentu lagi sebab kafir tidak layak dipercayai kepada mereka Janji mereka tidak tepat Kul innamal ayatu indallah Katakanlah kepada mereka Tanda-tanda kemesteraan terserah kepada Allah yang ada pada kami yang ada pada kami inilah dia alam ini ini langit bumi ini sudah cukup bagi kami untuk mengakui kebesaran Allah Subhanahu wa taala kami bersaksi tiada siapa yang menciptakan benda ini selain daripada Allah Subhanahu wa taala itu syahadah kami jika kamu ingin ingin dalil-dalil yang lain daripada itu itu terpulanglah kamu kepada kamu terpulanglah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk melayani apakah hendak kamu itu sesuatu yang benar ataupun tidak wa ma yush'irukum annaha iza la yu'minun dan kamu tidak menyadari wahai orang Islam bahawa apabila mukjizat-mukjizat -mu yang mereka minta itu datang mereka tidak akan beriman juga tidak akan beriman juga ini kenyataan daripada al-Quran sendiri untuk mengajak manusia kepada beriman manusia kafir amat sulit kerana dalil-dalil yang diberi Allah yang sudah cukup besar ini belum cukup pada mereka mereka mahu sesuatu yang lain tapi musyrikin dahulu pernah meminta kisah minas sama kisah minas sama kepingan-kepingan langit itu dibawa turun kepada mereka dia mau turun, bawa turun langit Di Mereka mau bercakap dengan malaikat sendiri Mereka mau orang yang sudah mati dalam kubur itu hidup semula Hidup habis semua sekali Baru kita percaya kebesaran Allah Semua orang di kubur boleh hidup balik Mana boleh Tuhan mahu layan ke? Tuhan takkan layan Mengapa kerana ini berkaitan dengan sunnatullah sunnah Allah yang ada dalam kubur itu tak bangkit dia akan bangkit pada akhirat nanti di alam lain dia bangkit di dunia ini tak bangkit lagi kecuali dia tak mati kecuali dia tak mati tapi mereka sudah mati boleh ke orang mati itu dihidup semula itulah cita-cita orang kafir tetapi Islam dalam Islam mati hanya satu kali saja dia berulang kali hidup semula di akhirat nanti wa ma yus'irukum annaha idza ja'at la yu'minun ayat ini sambungan kepada ayat terdahulu tujuan utama ialah mengenali akidah rakafu mengenali pemikiran mereka apabila mengenali orang Islam dapat mengenali pemikiran orang kafir maka kita dapat letak mereka ini pada tempatnya dan mereka dapat bertemu pada titik-titik yang yang kita lihat perbezaannya begitu jauh kita mesti duduk pada satu tahap terserah kepada Allah untuk memberi ayat uh, tanda-tanda kebesarannya itu jika jika mahu jika mereka tuntut yang lebih besar daripada apa yang ada serah saja kepada Allah Artinya bila surah kepada Allah perlu kita berdebat dengan mereka tentang soal ketuhanan? Tak perlu berdebat tentang soal ketuhanan. Sebabnya perkara ini terpulang kepada Allah, manusia tidak diberi tanggungjawab untuk membawa orang kafir itu masuk beriman. Tidak kerana Nabi pun tidak diberi begitu kepada mereka apalagi lah pendakwah-pendakwah yang tidak yang jauh sama sekali daripada sifat-sifat Nabi. ثم ونقلب افئدتهم وابصارهم والله سبحانه وتعالى